ada dalam channel. Itu ada dapat juga saya pada video kali ni dan akan main game iaitu itu game yang macam viral gitu. Okey. Game tu ialah game Orol Come Home. Okey. So sebelum kita start, jangan lupa tekan button subscribe di bawah dan jangan lupa hidupkan notifikasi korang supaya tak tertinggal video menarik dan yang lain. Okey. So enjoy the video guys. Izan bermain bersama IG. So let's go. Okey. So hari Izan akan bermain bersama IG di sini. Dan Izan nak collab dengan YouTuber-YouTuber macam contoh Zamara, Ajab. Izan memang ajak je orang tapi Izan rasa agak lambat sikit je orang nak masuk game. Izan pun tak tahu kenapa. Tapi tak apa. Izan jangan masuk. Sini jangan masuk. Aji. Oh, sebaik. Jap. Jangan masuk lagi. So, Izan dah masuk. So, Izan dah masuk game dah korang. So, korang dah tinggalkan Izan. Kejap korang. Sabar. Oh, kejap eh. Shift eh. Ui, seram bai. Okay, kejap. Okay, Izan nak beritahu korang sebenarnya yang pasal backward tu, Izan akan macam tak buat lah. Izan akan buat history. History macam check-check video-video lama. Okay. So, Izan tak buat backward tu sebab seorang pun tak masuk. Jom. Wih, bunyi je serang mat. Kena serukan. Lepas tu bising pula tu. Oh, ni. Kejap. Sabar. Okay, dah. Okay, dah. Okay, sebenarnya bangkit Malaysia dah pernah main game ni. Okay, sebenarnya Izan lupa nak baca doa sebelum masuk. Biar kita tak dengar. Okay. Allahumma balikana. Imaru dagana. Bagina azabana. Amin. So, jom kita makan. Okay. So, sebenarnya bangkit asal leader kita. Sebab bangkit pernah main game ni. Oh, ni benda wifi kan? Dia nak tahu lah. Kat sini. Mana? Bangkit, sila tunjukkan apa yang patut kita buat. Bangkit. Dekan kenapa kamu di situ? Terang mat dalam ni. Dah. Je, nanti makit. Jom, sedap kencing. Jangan pandang. Ha. Pandang. Belah sini ke? Ikut. Ambil yang pun duduk. Ni benda? Dan tak tahu ni apa. So, jom. Kita mulakan. Jom. So, jom kita mulakan. Sini kot. Ke mana? Bangkit. Sila tunjukkan. Kat sini. Set up the CCTV at the outdoor garage. Oh, okay. Itu objektif baru. So, mari. Okay. Janganlah macam tu. Jangan tinggalkan Izan. Lari lu. Jangan tutup. Okey dah. So, jom. Okey. Agak seram ya guys game ni. Memang seram pun. Jadi, jangan silakan. Lelaki mana kuat mah. So, jom kita balik semula ke Ustaz bangkit. Sebab apa je leader? Sebab dia Ustaz lah. Sebab apa lagi kan? Mana torchlight? Janganlah tutup. Ya Allah. Jangan tutup. Okay. Kita satu tim mana main tutup-tutup mah. Ni lagi seorang bangkit ni.
Laptop, remove your inventory. Hah? Nani? Wow! Ni benda ni guys. Apa benda ni? Ni benda. No. Free wifi. Hah? Kalau free wifi kenapa tak boleh main Mobile Legend? Lain macam brother. Mana IC? IC tertinggal. Tertinggal guys. Dah dah dah. Jom lah. Jom jom jom. Jangan nyari bangkit. Jom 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 jom. Jom pergi bangkit. Jom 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 jom. So jom lah. Jom jom jom. Kenapa? Terkejut, bye. Astaghfirullahaladzim, ya Allah. Terkejut, bye. Kita kena sekali sikit lah. Bising pula. Bangkit-bangkit, jom, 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 jom. Astaghfirullahaladzim. Kena buat apa? Oh. Oh, jom, jom. Ambil wuduk. Okay, okay. Aku mau, aku mau. Okay. Sudah ambil wuduk. So, pergi sini kan? Sini. So, solat. Macam ni. Okay. Haa, ni sejadah. So, mari kita solat. 2000 years later. So dah solat. Okay dah. Instead to go back home. So objektif dah habis lah korang. Objektif dah habis. Mana Aichi lah? Allahuakbar. Aichi nyorok kat situ ke? Tak perasan lah. MP yang berduduk. So, jom kita balik. Kenapa? Mana kau Aichi? Sini, sini, sini. Aichi ada, Aichi ada. Jangan risau. Aichi, sini. Bah. Hantu? Hantu? Mana? Mana? Kita tak nampak pun. Mana, mana? Mana? Dia tak tahu ke mana hantu tu. Luar. Kami luar takut. Ni, kat tingkap ni. Bagi jaga lah. Tolong. Oh, okay. Mana? Dia takut juga kan? Keluar. Aichi dengan berani je. Follow me. Tutup dulu. Okay. Ya. Diorang kat situ. So. Oh Aichi. Tadi siapa kat luar? Kalau Aichi kat sini. Siapa kat luar? Ini siapa? Oh, bangkit. Tutup. Yeah, boy. Ada. Ada apa? Ada apa? Hah? Ada apa? Sus. So, jom lah. Balik, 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 balik. Jangan dah tak nak duduk kat sini. Game ni agak bagus je guys. Sebab dia berkenaan pasal apa tu Islam. Pasal ada hantu-hantu Islam tu. Ya Allah. Siapa main-main buka pintu ni? Ya Allah. Dengan benda ni pun nak tutup. Bagi keluar. Bagilah keluar. Saya nak keluar.
Ya Allah, main-main pintu guys. Mana, mana gamer sus. Tu IG. Aduh, Rizan kebas selepas apa tu, tu menunjukkan dirinya. Kebas weh kaki Rizan. Buka pintu. IG keluar, IG keluar. Tak ada hantu, tak ada hantu, tak ada hantu. Kalau dekat-dekat sana ada hantu. Tapi Rizan tak nampak hantu ni kat mana. Yang main buka pintu, yang main buka-buka pintu. Jom. Jom. Tu. Mana? Mana? Tu porch. Mana? Mana porch? Jangan takut tiba-tiba kat belakang ni kan. Porch. Bangkit dengan beraninya. Pergi juga. Tak apa. Kita kena pergi juga. Sebab kita nak ni kan. Nak melangsung. Kita kena juga ah. Kena juga. Ni bahasa gelap ni. Oh ni. Oh wow. Ah. Lari weh. Al-Fatihah. Run. Narang kat mana? Izan dah tahu. Run mana? Jangan ajak hantu tu bangkit. Hantu. Hantu minyak. Jom. Balik. Balik. Ni, kenderaan. Kenderaan ni boleh guna tak? Oh, boleh. Sepatutnya aku siasat lebih tentang apa yang sedang berlaku di kampung atuk aku. Ah, siasat lebih? Kita orang yang kena tau, bukan dia.